Yes. Our birthday cake. You're so happy, Aura. Calm down. Kakak jadi penyelamat. Okay, dah. Jom kita belum. Mami. Tapi kakak tin kena take this over. Boleh je lah kalau kakak nak makan. Wait, lah. Adik. Oh my goodness. Excited. Kena duduk dalam kakak. Is having a birthday out there. Happy birthday to you too, Aura. Bye.